kepada pertama kali saya mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan media kerana sudi hadir dalam majlis yang penuh bersejarah pada pagi ini. Saya tanya berhubung tangkapan seorang pelajar di Kelantan dipercayai dan pakai bohong. Memang mesti lah. Ini saya akan bagi statement dalam masa yang terdekat ini 2-3 hari lagi. Memang ada arrest dibuat tentang perkara ini dan ada kaitan juga dengan usaha mereka untuk melakukan serangan di sasaran-sasaran tertentu. Jadi terlalu awal untuk saya bagi kenyataan penuh berkaitan perkara ini, tapi saya minta tempoh 2-3 hari sebelum saya rilis mereka yang ditangkap di Kelantan baru-baru ini. Lebih daripada seorang ke? Lebih daripada seorang.